Mulakan perlawanan ketiga. Kelima. Man double untuk Selangor diwakili oleh Izzat Farhan Azhar dan juga Muhammad Hafifi Hashim. Untuk Kuala Lumpur iaitu Muhammad Razif Abdul Latif, tentang Zulfari dan juga Zulfari Abdullah. Set pertama Selangor serve play. Mata pertama untuk pasangan daripada Selangor. Dua kosong. Bola masuk untuk kata penjaga garisan dah. Mata ketiga kosong. Putus pula tali atau string. Zulfari Abdullah mula garang. Tidak lepas pula kali ini Razif Abdul Latif untuk mata kelima. Ini mata pertama untuk pasangan daripada Kuala Lumpur. Satu lima. Hafifi kali ini keluar pula tolakan Zulfari Abdullah. 6-1. Pula kali ini Hafifi Hashim untuk memberikan mata yang kedua kepada Raja Nurul Latif dan juga Zulfari. Kedua sedikit pasangan Kuala Lumpur ini mengejar 3-6. Agak bersahaja sebenarnya kedua pasukan ini kerana mereka sudah pun layak untuk saingan suku akhir berlangsung petang ini. 7-4. Baik sekali skill ditunjukkan. Dan kali ini mata untuk pasangan Kuala Lumpur. Tepat sekali jagaan Razif Abdul Latif untuk mata seterusnya pasangan daripada Kuala Lumpur. 6-7.
tujuh sama. Kira pun disamakan kedudukan oleh Hamzah Zainuddin dan juga si Puileng. Baik, shot dilakukan oleh Zulfari. Sembilan tujuh, semakin jauh. Terlebih mata untuk pasangan Kuala Lumpur. Dan itu dia, sudah pun sampai ke mata sebelas. Perhatian diminta pemain bercampuran di antara Perlis dan ATM. Sila berkumpul di Assembly Point sekarang. Diulangi, pemain bercampuran di antara Perlis dan ATM. Sila berkumpul di Assembly Point sekarang. Terima kasih. 11-7. Lumpur di hadapan. Lagi skill baik tunjukkan, masih lagi dalam permainan. Sedikit kuat pula tolakan kali ini untuk berikan mata kepada pasangan Selangor. 8-11. Lepas ini kita ada perlawanan di Pool A. Pertemuan antara pasukan dari Kelantan menentang pasukan Negeri Sembilan kalau tak silap saya. Mata seterusnya untuk pasukan Selangor. Sembilan. So kali ini aduh, masuk kali ini untuk mata ke-11. Disambungkan kedudukan. Hafifi Hashim membawa partner beliau Izzat Farhan Azhar kembali merupakan dudukan bersama. Satu rally panjang tetapi diakhiri dengan bola yang keluar daripada tolakan Zulfari Abdullah. 12-11. Selangor di hadapan. Baik, kali ini smash Koskot. 12 sama. Masuk pula kali ini. Silap agakan atau bacaan daripada Hafifi Hashim. Begitu baik kali ini return yang dilakukan oleh Zulfari Abdullah.
Terus 13 di gelanggang 12. 3 bergu campuran di antara Perlis diwakili oleh Muhammad Rizal Ruslan dan Lim Siu Ching. Bertemu ATM diwakili oleh Aminuddin Arif Ahmad Ramli dan Nurul Alia Ahmad Nazri. Pengadil Rahim Hakim Servis Mat Daud gelanggang 3. Kuat pula tolakan Hafifiyah Hashim. 13-13. Terkeluar pula tembakan daripada Razifanul Latif sebentar tadi. Ketawa beliau. 2-15 sama ketika ini. Terus serangan pasangan Selangor. 17-15. Makin mempiri pada penamat di set yang pertama ini. Puluh di patah akhir kali ini Zafarhan dan juga Hafifiyah Hashim. Masih lagi belum tamat. Bola tidak lepas pula kali ini. Sangkut di jaring. Lagi mampu diangkat tetapi bola tersebut keluar jauh untuk memberikan set pertama kepada pasangan daripada Selangor. 21-17. Cuba lihat seketika. Masuk kali ini. Mata pertama untuk pasukan atau pasangan daripada Kuala Lumpur. Satu sama. Adakah good guy permainan ini? Adakah Selangor akan menang 5-0 ke atas pasukan Kuala Lumpur?
Jata mereka sebenarnya kekurangan pemain ketika ini. Sudah pun dua orang pemain dalam kejataan. Buat sama. Masuk. 3-2. Sama ketika ini. Lima tiga semakin menjadikan kedudukan. Padu tetapi tersasar daripada target beliau. 6-3. Satu lagi keluar mata ketujuh untuk pasukan atau pasangan daripada Selangor. Tidak masuk pula kali ini. 4-7. Lagian Fosera daripada pasangan Selangor. Kembali rapat Razif dan juga Gulfari. Dapat lima. Seketika bola miti di atas net untuk mata yang ke-9 pasangan daripada Selangor. Lima semasa, semasa. Sepuluh lima semakin jauh. Perhatian diminta pemain lelaki tertutup Padu Perak dan Terengganu. Sila berkumpul di assembly point sekarang. Diminta pemain bergol lelaki tertutup dan Perak. Bergol lelaki terbuka di antara Perak dan Terengganu. Sila berkumpul di assembly point sekarang. Terima kasih.
15-5, semakin jauh. Tapi smash Hafifi Hashim terlalu kuat pula, keluar. 6-12. Perhatian diminta pemain berhulu lelaki terbuka di antara Pulau Pinang dan Melaka, sila berkumpul di assembly point sekarang. Diulangi, diminta pemain terbuka bergu lelaki terbuka di antara Pulau Pinang dan Melaka, sila berkumpul di assembly point sekarang. Terima kasih. 14-6, semakin jauh mereka di hadapan. Masih lagi dalam permainan. Kali ini masuk pula daripada Zulfari Abdullah. 7-14. Keluar. Sembilan. Hafifi Hashim ada ke 16. Bergu lelaki terbuka di antara Pulau Pinang diwakili oleh Muhammad Ismail Isa dan Muhammad Nur Iqbal Azhar, bertemu Melaka diwakili oleh Muhammad Haikau Muhammad Al-Bakri dan Nur Azmi Ali, pengadil Raja Shah Hakim Service Badrul Gelanggang 4. Dan tendang sekali, dia orang menunggu Razif untuk masuk kembali ke dalam gelanggang selepas tali putus. Di gelanggang 2, bergu lelaki terbuka di antara Perak diwakili oleh Kevin Tan Ming Lee dan Muhammad Zahid Zaini, bertemu Terengganu diwakili oleh Muhammad Ali Arshad Roslan dan Muhammad Saifullah Muhammad Saidi, pengadil Asri Hakim Service Juhaina, gelanggang 2. Tapi kali ini tolakan dah terlalu kuat pula untuk keluar kali ini. Tapi minta untuk berehat seketika. Kasih main kuasaan, tenang saja beliau. Baru nak pasang grip punya. Main dengan kita panggil untuk enjoy saja, walaupun kita mencari kemenangan. Tapi Sporting kedua-dua
pasangan ini. Kas main dalam skuad kebangsaan. Razif Latif. Teruskan dengan Mengadil 18-10. Sekali lagi bola terlalu kuat daripada Zulfari Abdullah. 19 ketika ini. Masih lagi permainan. Satu drop shot slice baik daripada Zulfari sebenarnya. Tajam Izzat Farhan Azhar smash beliau di mata akhir ketika ini. Dan itu dia tamat pertembungan antara Kuala Lumpur dan Selangor. Kemenangan 21-17, 21-11. Kemenangan mutlak pasukan Selangor 5-0 ke atas Kuala Lumpur. Selepas ini Kelantan menentang Negeri Sembilan. Kita berehat seketika. Thank you.